Oke, Pak Kiai ini. Sana aja hari. Nampak. Sagu ni ni dia. Ha? Tu sagu dia. Nampak ikan. Nampak. Okey, hasil pagi ni. Hasil di subuh hari. Di kampung pagi ya, kampung pagi Ulu Temeling. Mampu dah ikan dah. Ini ikan, ini saya go. Nak PN tepi, PN tepi. Ha? Tak apa nak PN tepi, ikan hidup, ikan hidup. Okey tu? Ha. Okey, saya kena main dia lah. Nak buat video. Yeah.